Okey, nak pasang coil plug K20 masuk dekat enjin Daihatsu L152S. Barang apa yang kita perlu, kita kena perlu coil lah, coil plug. Yang ni saya beli yang baru, Denso nya saya beli baru. Lepas tu ni dia punya converter, wire dia. Yang ni masuk dekat ni. Yang ni saya custom sebab saya salah beli. Saya custom je lah, saya potong, lepas tu saya sambung balik. Lepas tu getah ni untuk elakkan air masuk dekat dalam tu rocker cover. Okay, lepas tu aluminium plate. Yang ni custom, saya custom made sendiri. Lepas tu skru lah, kita kena cari skru yang ngam untuk pasang. Okey, kita dah cabut coil plug yang lama. Sekarang ni kita nak masukkan coil plug K20 ni kat dalam ni. Okey, kita kena letak getah ni dulu mula. Okey, getah ni kita letak kat sini. Supaya tak masuk air. Dah letak getah ni, baru kita pasang ni. Okey, kita dah pasang ni, kita ikatkan skru. Okey, kita dah pasang plate tu, barulah kita boleh masukkan coil. Okey, dah pasang coil plug ni, dah pasang soket. Yang tempat penyambung ni, soket yang kita sambungkan ni, converter ni, kena bubuh ni lah, kabel tat. Yang ni sebab saya punya klip tak ada, lagipun ada klip yang patah. Sebab tu saya bubuh kabel tat bagi dia kuat, bagi dia tak terlepas.